Itulah dianya, tak biasa bangun pagi, tiba-tiba kena bangun, makan sini pinggan tu. Mak ni bangun pagi, subuh-subuh, nak memasaklah nak. Atau kau ni kamu makan sahur, ya? Ni Hans Chapman, boleh tolong tangkap? Ha, ni lagi seorang, suka sangat petik nama. Dahlah petik, silap berorang pula tu. Alah, sikit je silap, kau pun memanjat malam. Tak adalah, pergi dengan Pondan, sama tak? Tak sama. Dah tu kau ingat senang-senang je aku boleh buat dengan tengok kau. La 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 la, kau undi apa weh? Mestilah PKR, Mahathir, semua orang tak suka Najib tu. Najib tu suka naikkan GST sebab tu aku tak suka. Sekarang aku nak tulis Najib botak sopa. Aku sokong PAS. Hello, akak McDonald. Saya nak order nasi goreng kampung 2 ikat tepi. Dan mana ada duit nak bayar? Yang kau suruh order tu buat apa, bang? Bangang. Nasi goreng selut saya buat ni. Apa yang kau masak ni, setan? Patutlah Syah dulu tu tak nak buang kau bini. Tahun ni adik tak ada baju raya tau, sebab abang nak tukar sporing kereta baru. Siapa kat sini yang belum bayar zakat fitrah lagi? Ha, kau Mazuki, kenapa tak bayar lagi? Maaf tuan, sebab bulan-bulan saya dah bayar. Itu ikam tek lah, setan. Lopeh makan ni kono lah kokok. Eh, tak apa tak apa. Eh, kono lah sebatang. Kau janganlah macam ni lopeh makan kono sebatang bau pai. Eh, tak apa, perut dia nak kombung ni lah. Bini kau marah kok. Gila kau tadi ada budak dia topuk daripada belakang. Habis semua lemak-lemak badan ni naik ke pipi. Dapet dia tu besok, tahulah dan talan dia sorang-sorang. Ini level budak-budak je buat. Kau tengok tu buat. Ha, macam. Lain kali jangan curi saya punya kuali. Eh, aku dengar orang azan lah. Itu azan Zuhur lah. Jomlah kita pergi sembahyang. Jangan asyik ingat makan je.